guys. So, seperti yang telah Aina wawarkan, yang Aina akan buat RM60 challenge sempena 60k subscriber. Okay. So sebenarnya Aina dah capai 60k ni pada 1 Ogos. Syukur Alhamdulillah, walaupun jangka masa dia agak panjang, Aina selepas 3 tahun buat video hari ni baru nak sampai 60k. Aina tahu ramai lagi dekat luar tu sebenarnya yang tak memerlukan jangka masa yang selama macam Aina ambil. Tapi yelah, korang tahu Aina kerja on off. Lepas tu yelah, perjalanan Aina dengan YouTube ni sebenarnya tak selancar yang korang tahu. Okay, pernah nak menghargai to all my followers dekat luar sana, yang di mana hari ni Aina juga akan buat RM60 giveaway, yang merupakan top up ataupun bill phone, terpulang kepada korang. Korang pakai top up ataupun pakai bill phone. So nanti siapa pemenang tu kita akan umumkan end of this month. Okay, so jangka masa sangat panjang untuk korang sertai. Korang jangan risau. So syarat-syaratnya apa, korang kena teruskan tengok this challenge sampai habis. Okay, so let's start the challenge. So sebenarnya Aina dah pergi Guardian pada 31 Ogos, hari kemerdekaan kita tu. Aina pergi ke sana. Lepas tu Aina mulanya nak redeem yang ada orang tengah buat. Kalau korang purchase RM50 ke atas dapat lagi RM30 tu kan. Tapi Aina tak ada rezeki, semua store tu dah di redeem untuk voucher tu. So it's okay, kita just teruskan dengan apa yang kita nak buat. Okay, seingat Aina dulu masa Aina start dengan dunia makeup, RM50 cukup eh untuk dapat full face muka kita. Tapi kali ni challenge RM60. RM60 guys, Aina hanya dapat 4 barang sahaja. Itu pun sebenarnya terlebih RM4. Jadi Aina pun tak tahu nak cakap sebenarnya challenge ni Aina berjaya ataupun tak. But Aina ambil semua dalam satu brand sahaja, iaitu Aina nak try kali ni adalah brand CQ Girl sebab Aina tertarik dengan dia punya foundation. So tak apa, without cakap banyak, let's start with our challenge. Aina cuci muka, so Aina just nak tonerkan dulu muka Aina. Tonerkan eh. Yelah, walaupun Aina tak pergi mana-mana, kita tonerkan dulu. Ya guys, Aina masih menggunakan Exist. Korang tahu Aina terlalu banyak skincare yang Aina guna. Sekarang Aina guna Exist dengan Orin. Aina dah pernah beritahu dekat dalam Aina punya Instagram, tak salah Aina. Exist ni memang dah lama Aina guna. Pencuci muka dia sampai dah habis. Aina just pakai Garnier pencuci muka, Aina pakai dia sekarang. Dan juga Aina pakai Orin punya skincare. So nantilah Aina update bab-bab tu. Lepas tu Aina akan guna moisturizer. Aina ni tak pakai serum apa-apa. Normally Aina pakai serum daripada Orin dan juga moisturizer daripada Orin. Tapi hari ni Aina nak pakai daripada Exist. Aina dekat sini Aina tak dapat berjaya beli apa-apa eyebrow. Jadi Aina akan skip this video menggunakan another eyebrow, okay? Okay, then Aina buat eyebrow pakai brow color aja. Okay, so next one. Kalau korang kedua korang pakai sunscreen lah, jangan lupa. Aina sebenarnya sunscreen dah lupa nak ambil, so Aina dah malas nak pakai. Tapi kalau duduk dalam rumah pun pakai sunscreen, okay? Selagi korang buka pintu, korang buka tingkap, cahaya masuk, pakailah. Sebab UVA dengan UVB ni benda yang kita tak nampak, okay? Aina rasa dah ramai gila yang pakai this foundation, Aina baru nak try. So guys, CQ Girl foundation, dia bentuk roll macam ni. Dia korang boleh buka atas ni, dia ada sponge. Lepas tu, dia cakap kat sini kita kena twist to dispense the foundation. Dispense the foundation, how? Oh, bukan tekan. Oh, dia twist untuk keluarkan produk. Is it? Hello? 2,000 years later. Wah, keluar dah. Nampak? Okay, so I nak akan buat sebelah sini dulu, okay? Sejujurnya korang, Aina tak pandai guna dia punya ni. Lepas tu kan Aina tak nampak apa-apa coverage pun. Aina ambil kod 02 natural. Is it you guys ada nampak apa-apa perubahan? Okay, kalau korang tengok sekarang, korang akan nampak macam Aina tak pakai apa-apa tapi dia look shine. Dia macam ada something on your face tapi korang tak perasan benda tu. Dia nampak muka korang very glowy dan shine, okay? This is quite sweet to me. Korang jangan tengok yang ni sebab ni burn. Korang jangan tengok colour ni. Ini baru Azali warna kulit Aina.
Tapi dekat sini dia cakap medium tu kat high coverage. So next one apa yang Ina ada dekat sini adalah this blusher. Nampak kan? Daripada CK Girl juga. Eh tapi kan foundation ni quite mahal juga tau. Sebab 50% off. Dia dah, dia masih RM20. Maksud dia, dia around 40 juga. Bapak mahal. You guys suka dengan this foundation, korang dah pernah cuba, korang komen kat bawah, okay? So ini adalah Blum and Blush. So cute. Ana nak guna beauty blender yang yang tak dibasahkan lagi untuk bubuh this blush. Letak kat mata. Next, saya nak akan guna double volume lash daripada CK Girl. Luar daripada CK Girl. So dekat sini saya rasa dia ada bagi dua jenis. Satu bentuk macam ni, satu bentuk macam ni. Ini untuk eyelash dekat bawah. Aina tak pernah ada lagi yang jenis macam ni. So kita try dulu. Aina nak buat yang dekat atas. Ni dia cakap waterproof duo mascara. Waterproof ke tidak? Aina suka doh mascara dia. Cantik gila. Kan nampak tak? Try yang bawah ni pula. Kau boleh nampak tak? Aina suka gila. Seriously, mascara ni memang best. Mascara ni best gila kot. Dia nampak luas lagi lepas tu kan. Bulu mata korang tu, ya Allah, nampak very big. Nampak besar gila. Dia ni Aina tak curl lagi tau. So next one, I'm gonna to try the Silky Girl Lip Tint. Ni produk ni dah nak setahun dah aku rasa. Aku tak cuba-cuba lagi, baru hari ni nak cuba. So Silky Girl Lip Tint. Dia sedap. So ini guys makeup look Aina dengan menggunakan RM60 challenge. Aina dapat beli foundation daripada CK Girl. Aina dapat beli mascara daripada CK Girl. Aina dapat beli juga blusher daripada CK Girl. And the other last one Aina dapat beli this lip tint kod 05 daripada CK Girl juga. Sebenarnya dia produk CK Girl ni Aina dah lama tak cuba, tapi Aina terkejut juga for this result Aina dapat. Walaupun dia very light, tapi Aina suka sebenarnya this look. Dia tak perlukan heavy look makeup sangat. Aina rasa Aina boleh lagi after this untuk selam lagi, cari all of kind jenis-jenis untuk eyebrow ke. Sebab ni eyebrows memang simple gila. Aina just guna Benefit punya Kara Brow kan. Kita just, orang kata apa, fill in saja. Lepas tu Aina guna foundation ni, Aina bentukkan tadi macam Aina, orang kata concealer lah, ha, macam tu je. Aina tak pakai pensel apa-apa pun, pensel brow ke tak ada. Lepas tu Aina just tambah sikit wing gunakan eyeliner daripada Beauty Big Bang. But kalau korang tanya Aina apa jenis eyeliner yang Aina very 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 suka setakat sekarang adalah Maybelline yang warna merah tu, Hyper Sharp. That one. Sorry. That one my favorite eyeliner untuk for now. And for now mascara Aina suka gila. This CK Girl is going to be my favorite ever. Sebab dia dapat sekali dekat short lash pun boleh sampai. Lepas tu, ya Allah, Aina tak sangka korang akan dapat dia lentik begini. Sebab Aina tak lagi ke. But yeah,
Aina suka these all these kind products. Sebenarnya Aina suka ke semuanya, cuma blush ni Aina rasa kalau Aina tak beli pun tak apa. Tapi it's good, quite good untuk hari ni. Korang betul Aina boleh buat jadi eyeshadow juga. So, bagi korang apa pendapat korang, adakah Aina menang ataupun Aina win untuk menggunakan RM60 kali ni dengan full this look makeup. Okay, so kita balik semula dengan giveaway kita RM60 tu. Aina masih consider sama ada Aina nak ambil dua orang pemenang atau satu orang pemenang. So cara dia mudah saja, korang kena jawab satu soalan daripada Aina dekat bawah. Korang komen dekat bawah jawapan tersebut. Lepas tu korang kena pergi follow Aina dekat Instagram. Korang kena follow Aina dekat Facebook ataupun korang like the page. Korang kena follow Aina dekat Instagram, Facebook, TikTok and juga subscribe this channel. Lepas tu all this time korang kena screenshot. After korang screenshot, lepas tu korang pergi komen dekat bawah, dekat Aina punya subscribe bawah ni, say done. Okay, so kalau korang ada rezeki, berkemungkinan Aina akan pilih 3 orang. Mana tak tahu, 160 eh, 180, banyak juga tu. Tapi tak apa, kita tengok macam mana. So end of this month, penutup dia. Okay, so apa-apa update Aina akan update dekat Instagram Aina. So turn on your notification bell. Okay, so see you guys soon in my next video. Bye-bye.